Penganjuran persidangan dan Expo Halal Antarabangsa Pulau Pinang 2023, PHEC 2023 turut menjadi platform terbaik buat Hong Leong Islamic Bank HLISB dalam usaha menyokong usahawan dan perniagaan dalam industri halal global. Ketua Pegawai Eksekutif HLISB, Dafinah Ahmad Helmi, berkata sebagai antara penaja utama PHEC kali ini, pihaknya berharap penglibatan HLISB dapat memperkasa sektor halal khususnya dalam industri PKS. Komitmen daripada Hong Leong Islamic Bank ialah untuk menyokong usahawan terutamanya dalam industri halal. Kami melihat industri ini mempunyai potensi yang sangat besar untuk menyumbang dalam perkembangan ekonomi negara. Dan kami di Hong Leong Islamic Bank juga ingin meneruskan komitmen kami untuk menyokong inisiatif value-based intermediation, iaitu dengan memperkasakan industri PKS terutamanya dalam sektor halal dan juga usahawan wanita, social financing dan entrepreneurship melalui program-program yang kami ada sediakan di Hong Leong Islamic Bank. Selain HLISB, PHEC 2023 itu turut mendapat tajaan daripada Perbadanan Ekonomi Digital Malaysia, MDEC. Ketua Pegawai Eksekutifnya, Mahathir Aziz, optimis untuk memperkasa penerima gunaan teknologi digital dalam kalangan usahawan mikro dan PKS agar seiring dengan peredaran semasa. Jadi macam di sini kita bawa dan kumpulkan syarikat-syarikat yang ada berdaftar dengan MDEC yang rata-ratanya adalah syarikat berdasarkan teknologi dan juga digital, tetapi lebih tertumpu kepada Islamik dan juga halal. Jadi kita ada banyak sebenarnya syarikat-syarikat yang ada. Di samping syarikat yang traditionally yang buat financial services ataupun fintech. Sebab sekarang ni memang kita beralih kepada keperluan daripada syarikat-syarikat yang berdasarkan pada halal ataupun Islam untuk ada aspek-aspek yang tu yang lebih ke arah digital. PHEC 2023 kali ke-12 ini berlangsung selama 3 hari. Bermula hari ini sehingga 26 Jun di Spice Arena dan juga pusat konvensyen setia Spice di Bayan Baru, Pulau Pinang. Sebanyak 315 gerai pameran dan jualan disediakan kepada pengunjung yang mahu melihat kepelbagaian produk halal sama ada dari dalam negara mahupun luar negara. Penganjuran kali ini menyaksikan penyertaan usahawan dari luar negara termasuk China, Chile, Spanyol, Indonesia, Vietnam dan Kemboja. China menjadi negara terbesar apabila lebih 80 delegasinya menyertai PHEC kali ini.